Sebuah karya menarik di perhentian ketujuh kita, pemasangan oleh Teo Eng Seng ini yang dinamakan The Net, Most Definitely the Singapore River, telah disiapkan pada tahun 1986 dan sering membuat saya berfikir. Teo juga telah menerima pingat kebudayaan pada tahun yang sama dan beliau dikenali sebagai pencipta Paper Die Sculpt atau kertas pulpa yang digunakan bagi menghasilkan karya ini. Sedikit sebanyak ia membuat saya berfikir bagaimana sungai ini menggambarkan sejarah kita, perubahan yang telah ia saksikan daripada kekeruhan zaman sebelum penjajahan yang dipenuhi kehidupan liar kepada keadaan yang bersih dan jernih pada hari ini. Sisa buangan daripada ratusan kapal, ladang, penjajah jalanan dan pemborong sayur memenuhi Sungai Singapura dan Kallang Basin sebelum Perdana Menteri Lee Kuan Yew mengarahkan supaya ia dibersihkan pada tahun 1977 demi kesihatan dan infrastruktur kita. Pemindahan setinggan ke perumahan awam serta Suruhanjaya pelesenan penjajah sebelum itu untuk memindahkan mereka ke pusat-pusat penjajah serta operasi pembersihan telah menelan belanja sebanyak $300 juta pada masa itu. Meskipun kerja-kerja masih lagi berterusan, ia kini merupakan sebahagian daripada kolam air marina dan usaha kita untuk mewujudkan kolam air tawar yang baru. Melihat kepada keindahan Clarke Quay dan Boat Quay sehingga ke kawasan bandar, kerja-kerja pembersihan tersebut pasti telah mengutip barang-barang yang anda lihat pada pemasangan ini dan banyak lagi.